Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ba <coughs> Kita sambung tilawah, faham dan tadabbur ayat yang ke-35. Ayat 35 surah An-Nisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكماً وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا من اهلها فبعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها وحكما من, من اهلها ان يريدا اصلاحا يوفق الله بينهما jelaskan bunyi sod eh dengan sifat-sifat dia is ins ha, maknanya pangkal lidah kita dan tengah lidah kita naikkan ke langit-langit ya yeah? is wa <tuh> hakam min ahliha

إِنْ يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا يوفق الله بَيْنَهُمَا كان عليما خبيرا إن الله كان عليما خبيرا إن الله كان عليما خبيرا wallahu al-'azim wa in, jika sekiranya khiftum kamu kuatir risau kamu takut kamu tu siapa ini di dalam pertelingkahan satu keluarga. Jadi kamu tu sudah tidak boleh uh, melibatkan suami isteri sebab dia dah ada perselisihan. Kamu ni uh, sama ada dikatakan oleh para ulama iaitu apabila telah dirujuk kepada hakim, hakimlah. Ya, eh? ataupun qadi Ataupun dia juga boleh merujuk kepada wali. Uh, ahli keluarga mencerap. Uh, cerap lagi ni. Uh, ada sesuatu yang tidak uh, kenalah kepada uh, pasangan ini. Kamu ni juga boleh melibatkan uh, kita, orang Islam. Yang prihatin terhadap masyarakat kita. Jiran tetangga kita Yang mungkin Kita boleh menjadi orang tengah ha, Ini semua Sama ada orang Islam Yang mengambil tanggungjawab ini Ataupun ahli keluarga Atau perkara ini telah diangkat kepada Pihak berwajib ha. Jika kamu Bimbang Khawatir Syiqaqah Apa mana syiqaqah perpecahan asal syiqaq ni perpecahan bainahuma keduanya keduanya tu siapa suami isteri bertelingkah pecah ya ha, di antara dua pihak suami dan isteri yang melihatnya pihak ketiga sama ada orang pihak berwajib ataupun ahli keluarga sendiri melihat dia ya, sebenarnya kita tahu ada apa yang berlaku pada anak kita eh ha, kita pun tahu juga ha, sekiranya benda tu dah besar ini biasanya syiqaq ini dia kemuncaklah kemuncak kepada a uh, perkahwinan uh, per, apa ni perselisihan di dalam rumah tangga ialah perpecahan sehingga nak membawa kepada perceraian. Maka syiqaq inilah yang perlu dibagi perhatian eh? Syikok. perpecahan ni apa punca ha. Pertama, pecah tu pecah hati Pecah hati, hati dah pecah Kenapa? Mesti ada salah laku Ataupun sesuatu yang tidak kena pada salah satu daripada dua pihak Yang bertelagah Antara suami isteri lah macam mana boleh pecah hati? Ha, mungkin ada pihak ketiga yang masuk campur dan kebanyakan kes berlaku perceraian pada yang popular lah sekarang ni. <laughs> Sebab semua nak dikongsi masa dia berpelukan nak kongsi juga. Eh, masa dia bukan main bersuap-suap kan, nak kongsi juga. Ha, lepas tu bercerai pun orang kongsi, kongsi juga. Pecah. Banyak sekali melibatkan pihak ketiga sama ada pihak suami ataupun isteri. Boleh juga berlaku sekiranya tidak ada uh, dipanggil sekufu. Ah, uh, kufu tu merupakan salah satu yang diminta oleh Islam syarat perkahwinan tu sekufu. Kalau tak boleh latar belakang tak sama, kedudukan tak sama, darjat tak sama, dia punya taraf Uh, ekonomi tak sama pun Kadang-kadang boleh juga Berlaku <San> Kalau orang kaya Kawin dengan orang miskin Balik kampung yeah. uh, Ada yang tak boleh Buang air tu Tiga hari balik kampung Tak boleh buang air Macam mana <San> uh, Tak boleh duduk mahmur tu Sewa hotel uh, Jadi sebab darjat itu terlalu Jauh itu juga boleh juga berlaku syiqaq ni iaitu per, apa ni perpecahan pada kita punya uh, perkahwinan tetapi yang lebih asas dia ialah bermana berlaku salah laku lah pada kebiasaannya pada satu pihak salah laku ini sama ada tadi orang ketiga ini melibatkan nafsu ataupun melibatkan benda-benda uh, yang dalam bentuk tanggungjawab nafkah eh Aa, tempat tidur yang melibatkan tanggungjawab terhadap anak-anak nafkah kepada isteri ini semua akan berlaku syiqaq eh jadi perkara ini memang senang dapat dikesan kalau dalam kejiranan kita tahu eh? siapa yang bergaduh besar bertelingkah eh kadang-kadang kawan-kawan rapat tahu Baik, tengok tengok minta tolong hantar anak kat sekolah. Suami dia tak nak hantar. Hanta. Boleh juga berlaku. Benda-benda ni adalah cerapan kita dalam sebuah masyarakat. Kita tahu. Apakah kita boleh membantu untuk jadi orang tengah di sini? Ini khiftum. Ya, kamu risau. Kamu dapat tahu bahawa rumah tangga ini sudah mula retak. Okey. Sama ada kamu sebagai seorang muslim yang ada dalam masyarakat Dalam kejiranan kawan-kawan Ataupun kamu sebagai ahli keluarga, bapa, pak saudara eh, ya, Semua dapat tengok masalah yang berlaku Ataupun perkara ini telah diangkat kepada pihak yang berwajib Okey. Kiranya kamu risau, takut perpecahan di antara keduanya yang membawa kepada perceraian. Fab'atsu. Maka Lantiklah Oleh kamu Jadi kita orang tengah ni Kena cuba Sedaya upaya menyelamatkan sahabat kita Kalau kita ada Ada apalah Ada Kedudukan yang boleh diterima lah Ataupun serah pada keluarga dia Bincang Maka lantiklah oleh kamu Hakaman Hakim itu maknanya orang yang cerdik lah. Jangan orang yang menambah parah lagi. Dia boleh berfikir secara rasional. Melihat punca uh, kenapa dah macam nak bercerai dah ni. Ya, yeah. uh, Maknanya syarat dia orang yang adil. Orang yang rasional. Orang yang melihat punca masalah. Dan hakim ataupun orang yang dilantik ni. Hendaklah daripada orang yang nak. Membawa kepada penyelesaian masalah Satu orang Hakim, wakil Min ahlihi daripada Keluarganya Hi itu lelaki ke perempuan Ahlihi lelaki Itu makna daripada keluarga suamilah Wahakaman min ahliha Dan satu lagi wakil Daripada ahli keluarga Perempuan sebab tu benda ni susah nak berlaku kalau hubungan kita dengan pihak besan kita tu tak baik. Macam mana nak bincang? Bila kita berkahwin bermakna kita telah menambah satu keluarga kita. Mana besan kita? Hubungan kena baik, raya kena pergi, kenduri dia pergi, kalau dia kadang-kadang bertunang penyebut, datang. Dia nak akikah cucu datang ya? Yeah? Supaya hubungan kita yang baik Sekiranya ada berlaku masalah kemuncak Ini kemuncak perselisihan nak dah bercerai dah Maka eloklah dilantik satu wakil daripada pihak keluarga lelaki dan satu lagi perempuan Jom kita bincang Biasanya orang yang dapat didengar lah Pihak keluarga perempuan pun hormat kepada orang tu Dan pihak keluarga lelaki hormat kepada wakilnya Nah, itu yang hakaman itu makna bukan sebarang wakil kalau wakil tu nak apa ni nak membuat masalah lagi baik tak payah ya Dan tujuan ni adalah untuk menyelamatkan perkahwinan bincang melihat punca masalah secara rasional boleh lagi diselamatkan ataupun tidak okey ini yang Islam atur okey sampai situ bermakna dah lantik dah ini kemuncaklah sepatutnya sikit-sikit masalah keluarga tu bincang elok-eloklah. Ha. Antara benda besar yang dikesan di dalam masalah perselisihan petelingkah rumah tangga ni adalah komunikasi je. Dan ada orang uh, menyatakan bahawa semua masalah ini berlaku apa saja kat surau kita ke, dekat AJK taman ke, antara kita dengan jiran ke, semua tu isu dia isu komunikasinya. Kita tidak mahu berkomunikasi, berbincang, bertanya, menyatakan masalah sebenar. Apa yang berlaku, kita tidak berkomunikasi, kita simpan dalam. Ya, ya. Isteri kita simpan dalam. Akhirnya meletup, komunikasi tidak berlaku. Kadang-kadang komunikasi lelaki, komunikasi perempuan pun dia tidak sama. Ya? Ha, orang perempuan kalau dia marah, masa tu dia kata dia tak dapat apa-apa pun. Ha, jadi lelaki kena faham komunikasi orang perempuan bila kita dia tak ada apa-apa, tak dapat apa-apa. 20 tahun kahwin dah, satu pun tak dapat. Sebenarnya dia nak nyatakan satu pun tak dapat, masa tu. Sebelum-sebelum tu dia dah lupa sebab emosi orang perempuan ni dia melebihi rasionalnya. Jadi kalau orang lelaki pun macam perempuan juga emosi dia. Hai. Ha, mungkinlah segala macam nak diungkit. Dia tambah parah. Bila orang lelaki ni, ya, dia nak minta maaf, susah nak dengar. Saya minta ampun, saya minta maaf. Tolonglah maafkan saya. Tunggu kiamat. Kecuali adalah dua tiga orang. Orang lelaki dia minta maaf, komunikasi. Orang kata, komunikasi lah. Perempuan kena faham. Ha, dia tanya, ha, teh ada lagi tak? Gula? Ha, nak belikan apa? Ah, ha, itu dah minta maaf dah. Orang perempuan, bila nak minta maaf ni? Yang sebenarnya bila dia tanya tu, barang tak cukup. Nak apa lagi? Sayur. Itu maaf, minta maaf bagi komunikasi lelaki. Jadi bila komunikasi ni tidak difahami, jadilah satu orang daripada planet Marir, satu lagi daripada Pluto. Ya? Tak berjumpa lah. Orang Kedah, kahwin dengan orang Jawa. Orang Jawa ni Ya? Orang Kedah ni, dia lentung je. Orang Rizmilan, dia tak sama. Tak faham bahasa. Orang Rizmilan, dia nak bergurau, dia akan hentam. Dia eh, dah kira rapat sangat dah tu. Orang Jawa kata Allah. Ya, eh, asyik pelekeh dia je. Ini ini komunikasi yang tidak boleh difahami. Sebab itu memang kursus awal perkahwinan ni sepatutnya ialah bagaimana komunikasi seorang lelaki faham ni lelaki adalah lelaki, perempuan adalah perempuan. Itu memang asas ya eh, dalam pembinaan rumah tangga. Begitu juga sekiranya kita nak mengambil satu Uh, hakim maknanya satu orang yang boleh mengadili perselisihan yang daripada pihak lelaki dan pihak perempuan komunikasi sebelum tu mesti baik eh semua tu kok berlaku pertelingkahan tu komunikasi suami isteri ya eh? selesai masalah antara dua keluarga ni yang cuba menolong sebab komunikasi itu dah baik jadi maknanya dihormati pada pihak yang mengadili daripada dua-dua pihak. Okey. Apa syarat penyelesaian? Maka Allah kata in in jika yurida kedua-duanya menginginkan. Siapa kedua-duanya? Kedua-dua pihak sama hakim daripada pihak isteri ataupun su dan suami dan juga suami dan isteri ini dua pihak ni ada dua pihak yang dua pihak tadi hakim daripada isteri dan wakil daripada suami lepas tu suami tu dan isteri makna ada empat orang bila sebut in yurida dua-dua tu menginginkan Menginginkan apa? Islahan Apa makna islah? Iaitu pembaikan, membaiki, menyelamatkan rumah tangga ini Sebab komunikasi sudah tidak berlaku dengan baik Masing-masing tidak dapat memahami Jadi maka semua empat-empat ni adalah untuk memperbaiki komunikasi Melihat punca masalah Okay. Syaratnya, kalau Empat-empat orang ni Betul-betul nak mencari penyelesaian Tak ada penyelesaian Tiba-tiba bincang dua-dua ni Pihak yang satu dia kata Ish, Macam tak kena dulu elok Mungkin juga pepecah rumah tangga Dia memang ada satu sihir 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 yang memecahkan rumah tangga Itu ada. Ha, jadi Cubalah mengusahakan dulu Rawatan yang terbaik Ha, tengok, dulu tak macam ni tiba-tiba balik rumah, beradam pinggan mangkuk, melayang apa pasal, tengok muka tak boleh masuk rumah, panas jadi, sebab tidak ada komunikasi benda ni boleh cerai, tetapi kalau ada pihak ketiga melihat ya, perkara ini kadang-kadang ha, silap faham kadang-kadang cemburu yang berlebih-lebihan kadang-kadang memang buat naiklah. lah eh satu pihak telah uh, khianat kepada satu pihak. Jadi benda ini semua perlu dilihat punca masalah dia. Kalaulah kedua-dua suami isteri inginkan ingin menyelamatkan uh, perkahwinan, itu dipanggil islah. Begitu juga dua wakil daripada suami isteri ini inginkan ya yeah, uh, penyelesaian yang baik. Maka maka itu dipanggil islah memperbaiki keadaan maka Allah menjamin yuwaffiq yuwaffiqillahu nescaya Allah akan memberi taufiknya okey yuwaffiqillahu bainahuma di antara keduanya apa taufik daripada Allah dalam penyelesaian ni boleh mungkin kembali kepada kasih sayang eloknya semula layanan kembali semula tanggungjawab eloklah tu ataupun taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala memang dinilai tak boleh selamat dah Sebab ini dah berlaku mungkin kecurangan Tengok tanya suami isteri dia tak boleh dah tak boleh terima Dia ada satu tahap manusia ni sekali, dua kali buat, tiga kali sampai lima kali tak boleh masuk dah tutup itu psikologi bila dia tak boleh pergi sangat dah ha. cerai juga merupakan taufik daripada Allah eh? sebab bila dilihat ni tak ada masalah kadang-kadang masalah penagihan dadah apa semua tu bila tengok lebam-lebam, kena pukul, kena terajang, duit gaji habis. Bincang-bincang tak boleh bincang. Jadi, dua hakim yang adil akan rasional lah. Ya? Sejauh mana kita boleh mempertahankan rumah tangga, sekiranya satu pihak itu dah teruk dah kena. Penderaan yang teruk. Mungkin dengan perbincangan yang baik, diadili eh. Elok cerai lah. Takut mati. Isteri ni kena. Ya? Bila dadah ni dia luar kontrol dah. Ya? Akan teranaya isteri itu sepanjang-panjang. Kalau dia tak betul-betul bersungguh, dia masuk pusat serenti, dia balik, dia hisap lagi. Itulah yang terjadi sampai mati. Sekiranya dapat diadili dengan sebaik-baik. Sebab itulah perlu hakaman tadi. Seorang yang adil itu, Seorang yang cerdik, yang rasional, yang melihat punca masalah Dan bincang berdua-dua tu Mesti Allah akan memberi taufik Taufik tu tak semestinya teruskan perkahwinan Taufik itu juga adalah perceraian Hasil daripada perbincangan antara keduanya Itu yang dibahas oleh para ulama' tafsir nah, Macam tu Islam menyelesaikan krisis Jangan diviralkan dulu ini aib keluarga ini sepatutnya disimpan Lagi viral, lagi cepat pecah sebenarnya Jadi ini pun dah teruk dah ni Melibatkan pihak ketiga untuk mengadili rumah tangga kita Bagi seorang lelaki dia aib lah Aib sebab kita ketua rumah tangga Sepatutnya kita boleh kontrol tapi ini tak boleh kontrol Nak buat macam mana? Untuk menyelesaikan masalah terpaksa melihat kepada pihak ketiga dan bila Allah aturkan hukum begini, Allah mengingatkan kepada kita Inna Allah Sesungguhnya Allah Kana Adalah dia Sentiasalah dia Allah ini Aliman Maha mengetahui Bila Allah buat susun Allah dah tahu dah Tentang macam mana Dalaman sebuah rumah tangga Sebab tu Allah buat hukum begini Bagaimana penyelesaian sekiranya rumah tangga itu sudah tidak dapat diselamatkan oleh uh, nak hoda kapal tersebut, iaitu suami. Yeah? Ha. Kemudian yang kedua, khabiran maha maha teliti, maha mendalam pengetahuan Allah. Dalam hati suami ini, nak lagi ke tidak? Isteri ini ada ke tak? Yeah? Hati suami ini, hati isteri ini, dia ke mana? so kenapa dia dah tak boleh bersama kenapa asyik marah aja Allah lebih tahu apa yang dalam hati uh, suami dan isteri itu sebab tu Allah buat penyelesaian seperti dalam ayat yang ke-35 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh